Hai, saya Sudin Saleh bertemu kembali. Okey, hari ni kita nak bincangkan tentang satu screener di dalam kategori chart pattern yang diberi nama rounding bottom. Okey, sebenarnya saya nak buat video lain tadi, tapi kebetulan masa tengah live tadi tengok ada komen kata nak minta review screener rounding bottom ataupun pipe bottom. Okey, kita bincang lah. Halang-halang kita pun tak pernah buat lagi screener macam ni. Okey, macam biasa, macam mana nak access screener ni? Pergi ke iSaham.my. Okay, klikkan di screeners, listkan all screeners dan boleh search dekat sini rounding bottom. Okay, di dalam kategori chart pattern, saya klik di sini dan boleh nampak lah. Ini screener rounding bottom. Okay, macam biasa, bila saya buat video pendek-pendek berkenaan tutorial screener ni, kita tak bincangkan teori, filosofi, the logic, the calculation, the formula behind the rounding bottom tu. So kalau nak tahu, berminat nak tahu lebih mendalam, jemputlah subscribe kepada kelas Technical Analysis Advanced iSaham, yang mana rounding bottom dan juga pattern-pattern, chart pattern yang lain adalah merupakan salah satu daripada dalam silibus Technical Analysis Advanced tu. Jadi anda boleh belajar dekat situ. Okay. Tapi ada sedikit description dan juga saya akan terangkan sedikit lah dengan ringkas supaya kita dapat some idea sedikit. Okay, so bila kita buka screener ni, kita akan nampak nama-nama saham yang pada waktu ini sistem kita ataupun screener kita ni dapat detect lah, nampak macam ini adalah saham-saham yang macam membentuk rounding bottom. Okay, ini adalah harga terkini saham tersebut. Bottom width ni adalah kelebaran bentuk rounding bottom. Rounding bottom ni macam ni? Dia macam bentuk, okay, kalau kita tengok description dia sikit macam ni, dia macam teori simple, supply versus demand. So bila ada orang menjual tu, maknanya dia akan harga menurun. Dia dalam tempoh yang panjang, menurun dan semakin ke bawah tu semakin kurang lah penjualannya, berkurang volumenya, dan dia cuba detect shift, perubahan daripada supply ke arah demand pula. So itulah yang cuba dilakukan. Jadi bottom width ni kelebaran dia. Target price adalah mengikut teori chart pattern rounding bottom. Target price biasanya dibuat mengikut kedalaman mangkuk tersebut. Dan inilah potential upside dah kalau dia betul dapat mencapai harga di sini. Okay, iSaham score macam mana? iSaham score macam biasa, sama macam yang lain, di mana di iSaham semua saham ni kita bagi markah lah. 10 markah penuh untuk fundamental yang baik, 10 markah penuh untuk technical yang baik. Jadi markah penuh untuk iSaham score ataupun total score adalah 20. Suggested lot straightforward, dekat bawah ni nanti ada ruangan, anda boleh isi lah modal untuk anda beli satu saham, satu kaunter saham, supaya kalau nak beli terus tak payah nak tekan kalkulator lah dengan duit. Macam contoh ni saya letak berapa Yang ni saya rasa saya letak katalah dengan RM4,000. Contohlah lepas ni kalau nak beli saham CCM katakan dengan harga RM3.08 ni, saya boleh beli 12 lot. Itu je, straightforward. Okay, kita tengok sikit mana saham-saham yang macam mana rupa mangkuk yang sistem kita detect ni. Katalah kita tengok ni lah home risk ni yang banyak orang sebut-sebut juga recently. Harga ni sekarang RM1.03. Okay, bottom width ni dalam 1194 dan target price dalam RM1.54. Okay, kita tengok tapi kita kena faham sebab yang ini kita try to key in a formula supaya at least dapat detect lah yang nampak macam membentuk mangkuk. Tapi kalau ada perbezaan, kalau anda dengan mata kasar pemerhatian anda macam anda rasa width dia lain ataupun target price anda lain, tidak ada masalah. So it's totally up to you sebab dia ada discrepancy. Sebab of course depends kepada macam mana cara kita melihat. Sebab dia tidaklah begitu rigid bentuk mangkuk sebab kita tahu pergerakan harga saham tu naik turun. Jadi tak ada nampak lah yang betul-betul clean tu. It's quite subjective. Okay, contoh kalau saya tengok dalam tempoh period yang sangat singkat ni tak nampak mangkuknya. So kita zoom out sikit, zoom out lagi. Dia kata tadi dalam 1000 lebih hari 1100 lebih. So mungkin kita try tengok lah, sistem try to detect yang mana. So saya try ambil the price range ni. So katalah daripada hari sekarang ni, saya try to tengok. Dia kata 1000. Sorry, silap, bukan price range. Kita nak tengok date. Okay, kita tengok date punya range. Okay, daripada hari ni kita tengok daripada dulu 1000 berapa 1100 lebih, 1100 something. Mungkin dia try to detect kat sini tapi of course kadang-kadang ada yang tengok is this a mangkuk, ada yang juga mata kasar nampak macam dekat sini, ada yang kata daripada dekat sini tapi from system point of view dia kata daripada sini. So kalau anda rasa agree dengan teori yang dia kata ni, so you can use. Kalau rasa yang ni anda boleh buat sendiri, tidak ada masalah, no problemo. Okay,
So let's say lah kat sini. So let's say bukan. Let me just try and see. Kalau mengikut yang ni dia kata maknanya daripada kedalaman mangkuk ni kat bawah ni. Okay, sampai dah dekat atas ni, this is the range. So biasanya mengikut teori rounding bottom tu, target price juga mengikut kedalaman mangkuk ni lah. So let me try to clone and kita naikkan ke atas. Daripada situlah dapat lebih kurang dalam RM1.60 lebih. Tadi dia kata dalam RM1.54. Jadi mungkin yang saya buat ni dengan yang sistem buat tu lain sedikit. Tapi you get the idea. Okay, maybe kita tengok saham yang lain sebagai another example. Kita tengok list yang agak kecil lah, 349 hari, 349 candle, RM1.21 target price dia. So kita check sikit list. Let me try to zoom out. Okay, so yang this one mungkin dia tengok 349 candle. Shuk somewhere here. Okay lah, lebih kurang kat sini kot. Lebih kurang lah lebih kurang kat situ. So jadi yang ni nampak clear sikit lah. Ni nampak ni sikit, nampak kat tengah-tengah sikit dia punya mid of mangkuk tu. Okay, teori yang sama. Kita tengok the price range mengikut teori rounding bottom. From the bottom daripada kepada apa ni permukaannya, then I'm try to clone it. So move the target price from here ke sini sama. So it will be around RM1.20 lebih, RM1.29. Macam sistem tadi kata dalam RM1.20, RM1.20 lebih kurang macam tu. Okay, ini adalah screener rounding bottom pada siapa yang memang dah faham teori rounding bottom ni, tapi nak shortcut, nak tengok, nak filter mana agak saham yang mungkin ada potensi membentuk macam mangkuk ni. So tak nak tengok satu-satu, maybe can use this screener sebagai untuk filter yang mana ada berpotensi. Tapi kalau berbeza ataupun ni tidak ada masalah. Okay, cuma of course apa-apa teori pun bukannya kata adakah ni confirm akan naik sampai macam ni. Tak semestinya tak semestinya. Whatever strategi yang anda nak pakai, make sure ada trading plan masing-masing. Jadi kadang-kadang kalau tak menjadi pun tak menjadilah. So ada exit plan dengan risiko yang minimum. Okay, itu saja sedikit penerangan tentang screener rounding bottom. Kalau anda suka penerangan yang saya buat, jangan lupa subscribe. Dan kalau ada cadangan tentang topik yang kita nak bincangkan, boleh type di ruangan komen. Mana tahu sesuai dengan masa, keadaan dan sebagainya, kita boleh review sama-sama. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi dalam video yang lain.